Belajar hari malam. Baju mana? Pancir dah kena spare ha? Ada lah ada. Ada tu. Selah dah. Yang biru, biru. Yang biru. Mana punya banyak tu. Ada? Malam tengok ada. Ah, ada. Kamu kawan kamu yang buat. Tak payah, cucuk sikit je. Cucuk sikit je. Jangan cucuk kuat sangat, cucuk sikit je. Tengok ni, tengok lain ni. Di atas sikit situ. Lain. Ikut lain, ni lah lain. Ha ni. Sama dah. Jadi orang kita letak hal lembu ni semalam lembu. Ini mengalir ni. Oh betul. Ha. Ali, buat satu. Satu. Nampak bagi buat satu. Ini gambar. Pastikan nak muncul eh. Kamu tengok tentang kat mana dia tu. Tu. Mai sama. Dia pasal dia aku tadi. Ni. Tengok lain mana? Ni. Tengok mungkin dia kat. Tengok lain sama tu. Mai nombor nombor. Tangan yang nombor 2. Ha, nombor itu. Panas.